gmail.com. Bismillahirrahmanirrahim. Uhayyikum bi tahiyyatil Islam. Tahiyyatan tayyibatan mubarakatan min indillahi tabaraka wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi idha'atikum, idha'ati ma'hadil wa'il islami al-maliki, Ikim FM. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Bil'arabiyah, Puan Mona Jasman, seterusnya sidang pendengar Ikim yang dirahmati Allah sekalian. Saya Ustaz Muhammad Rushdi alias akan dibantu oleh Zahra untuk sesi ini insya-Allah. Untuk sesi ini saya akan melakukan latih tubi menggunakan istifham, iaitu kata soalan, yang akan disertakan dengan pengulangan perkataan yang telah digunakan pada sesi yang lepas. Pada hari ini kita akan menggunakan soalan daripada perkataan maza, maknanya apakah, yang akan disertakan dengan penggunaan isim, iaitu kata nama. Zahra akan bertanya kepada saya menggunakan perkataan ini insya-Allah. Tafadhali ya Zahra. Madza fi jaybika ya ustaz? Ma makna madza ya Zahra? Apakah? Fi, di dalam. Jaybika, okey, awak. Naam. Maratan ukhra. Madza fi jaybika ya ustaz? Fi jaybi an-nuqud wal miftah. Ma makna fi jaybi? Di dalam poket saya. An-nuqud, duit. Wal miftah, dan kunci. Naam. اسأليني مرة أخرى يا زهراء. ماذا في جيبك يا أستاذ؟ في جيبي النقود والمفتاح. ثم السؤال الثاني. ماذا في حقيبتك يا أستاذ؟ ما معنى ماذا؟ أبكى. Di dalam. Haqibatika, bek awak. Naam. Haqibatika, ma ma'nahu? Bek awak. Naam. Maratan ukhra is'alini ya Zahra. Mada fi haqibatika ya ustaz? Fi haqibati al-kutubu wal-mistara. Ma makna fi haqibati? Di dalam beg saya. Al-kutub, ma makna al-kutub? Buku-buku. Wal-mistara, dan pembaris. Nah, marratan ukhra. Mada fi haqibatika ya ustaz? Fi haqibati al-kutubu wal-mistara. ثم السؤال الثالث. ماذا في الدرج يا أستاذ؟ ما معنى ماذا في الدرج؟ Apakah di dalam laci؟ نعم. الدرج، ما معنى الدرج؟ Laci. نعم. اسأليني مرة أخرى. ماذا في الدرج يا أستاذ؟ في الدرج المحفظة وجواز السفر. ما معنى في الدرج؟ في dalam laci. المحفظة، ما معناه؟ دومبيت. نعم. المحفظة، ما معناه يا زهرة؟ دومبيت. نعم. وجواز السفر، ما معنى جواز السفر؟ باسبور. نعم. جواز السفر، ما معناه يا زهراء؟ باسبور. نعم. اسأليني مرة أخرى. ماذا في الدرج يا أستاذ؟ في الدرج المحفظة وجواز
jawazus safar. Kemudian saya akan menggunakan soalan yang sama kepada Zahra. As-su'alul awal, mada fi jaybiki? Ma makna mada? Apakah? Fi jaybiki, di dalam poket awak. Nah, mada fi jaybiki, ya Zahra? Fi jaybi al-mindilu wa al-qalamu. Ma makna fi jaybi? Di dalam poket saya. Al-mindil, sapu tangan. Wal-qalam, dan pen. Nah, mada fi jaybiki, ya Zahra? Fi jaybi al-mindilu wal-qalamu. Nah, ثم السؤال الثاني, ماذا في حقيبتك يا زهرة؟ ما معنى ماذا؟ Apakah في حقيبتك؟ Di dalam beg awak. نعم, ماذا في حقيبتك يا زهرة؟ في حقيبتي المجلات واللعبة. Ma makna fi haqibati? Di dalam beg saya. Al-majallat, ma maknahu? Majalah-majalah. Wal-lu'bah, dan permainan. Al-lu'bah, ma makna al-lu'bah, ya Zahra? Permainan. Nah, mada fi haqibatiki, ya Zahra? Fi haqibati al-majallatu واللعبة. ثم السؤال الثالث, ماذا في الدرج؟ ما معنى ماذا في الدرج؟ Apakah di dalam laci. نعم, ماذا في الدرج يا زهرة؟ في الدرج المقلمة والبطاقة الشخصية. ما معنى في الدرج؟ Di dalam laci. المقلمة, ما معنى المقلمة؟ Bekas pensel. و dan البطاقة الشخصية, ما معنى البطاقة الشخصية؟ Kad pengenalan. نعم, أسألك مرة أخرى يا زهراء, ماذا في الدرج يا زهراء؟ في الدرج المقلمة والبطاقة الشخصية. بارك الله فيكم. بهذا انتهى وقت البرنامج, ونترككم في رعاية الله تبارك وتعالى, وإلى اللقاء. Untuk cadangan dan pandangan, sila emailkan kepada arab@ikimfm.my. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jomlah kita berbahasa Arab. Jom mari belajar bahasa Arab.